Okay, hai semua, nama saya Chilin. Okay, jadi hari ini kita nak bincangkan, okay, macam mana kita nak jauhi penyakit usus. Okay, okay, jadi masa kita cakap usus, okay, kita nak fahamkan apakah komposisi usus. Okay, usus merupakan gastrus yang panjang. Sorry, excuse me. Usus merupakan satu gastrus yang sangat-sangat panjang. Okey, dia merangkumi usus kecil, usus besar. Okey, di antaranya okey ada gastrik kita, usus kecil sampailah usus besar. Okey. Dan sebenarnya ramai orang tahu okey, usus ni dia berkaitan dengan sistem pencernaan kita. Okey. Dan selain daripada dia boleh memecahkan, okey, mendigestkan semua makanan kita, dia juga ada banyak-banyak fungsi yang penting untuk badan kita. Contohnya, dia satu organ yang bantu kita untuk detoksifikasi. Jadi dia banyak-banyak fungsi dia ada sebenarnya. Okey, untuk penyerapan nutrisi, penyerapan air, mineral, okey. Jadi kalau kita punya usus sihat, barulah kita akan dapat badan yang sihat. Sebab apa yang kita makan ni, mineral, nutrisi semua, nutrisi semuanya diserapkan oleh usus besar kita. Okey. Dan untuk usus kecil kita sangat-sangat panjang. Usus kecil kita panjang, dia boleh panjang sepanjang 6 meter. 6 meter. Sebenarnya dia sangat-sangat panjang. Sangat besar, sangat panjang. Walaupun dia panggil usus kecil, tapi dia sangat-sangat panjang. Okey. Jadi sekarang kita nak memahami tentang usus kecil dan apakah penyakit usus yang biasa kita nampak dekat masyarakat ini. Okey. Dan kita kata tadi, okey, usus ni dia mula dekat mulut. Okey, dia bermula di mulut sampailah usus besar kita. Okey. Jadi apa yang kita makan dia akan menyebabkan penyakit-penyakit, contohnya penyakit colorectal. Okey, dia sangat-sangat kerap dijumpa dalam di antara kita lah. Okey, sebab dalam usus besar kita ada banyak-banyak bakteria. Ada bakteria yang baik, ada bakteria yang bahaya, yang tak baik. Okey, contohnya bakteria banyak-banyaknya dia untuk menyerapkan nutrisi untuk kita, untuk menghalangkan bakteria yang tak baik. Okey, jadi kalau kita punya usus ni dia tak cukup bakteria baik, maksudnya akan diseranglah, kita akan tak sihat dan macam-macam penyakit akan muncul lah. Okey. Dan lepas kita dah sampai usus besar, kita akan sampai lagi kepada anus kita. Dan dalam usus besar seperti kita katakan tadi, dia tolong kita menyerap air, menyerap semua mineral daripada makanan kita. Okey, dan seperti kita katakan tadi, okey, dia ada banyak-banyak bakteria. Okey, jadi selepas kita menyerap semua air dan nutrisi daripada makanan kita, sisa tu jadikan berak. Sisa buangan tu jadi air besar kita lah. Jadi ada banyak-banyak bakteria yang baik dan baik dalam usus kita dan sangat-sangat berkaitan lah tentang penyakit-penyakit. Okey. Jadi masa kita ada penyakit usus iaitu penyakit colorectal, okey, dia ada banyak-banyak faktor sebenarnya. Yang urgent ke, yang sangat-sangat urgent, yang polypes, okey. Yang banyak-banyak jenis sebenarnya penyakit usus yang kita nampak, okey. Tapi kalau kita tak rawat, kita tak hirau dia ke, tak rawat semua penyakit usus ni, dia akan jadi kanser. Kanser usus. Selain daripada ketiga-tiga ini di bawah, okey, di bawah usus, dan sebab usus kita ada 3 bahagian, okey, yang paling bawah tu, okey, iaitu anus kita. Perempuan sangat-sangat gerak. Sebab kita punya anus ni sangat-sangat gerak, kita nampak sembelit. Sembelit kita tak buang air besar selama seminggu, sebulan, setahun. Setahun tu lebih sangatlah, okey. Seminggu, sebulan tak buang air besar, tu sembelit lah. Okey. Sebab perempuan kerap nampak lah, perempuan lagi banyak yang dapat sembelit. Mungkinlah. Dan kalau orang yang sembelit ni
mereka akan menyebabkan buasir. Buasir akan tumbuh untuk orang yang sembelit. Buasir tu ada yang sakit, ada yang tak sakit. Ada yang dekat dalam, ada yang dekat luar. Jadi ada yang dekat luar tu sangat sakit lah masa kita duduk dekat kerusi. Okay. Dan masa kita buang air besar ni, buasir ni dia sangat-sangat mudah boleh meletup. Meletup ataupun membuka dan banyak-banyak darah akan dikeluarkan macam jerawat. Okay. Biasanya warna darah tu merah yang sangat-sangat yang merah lah. Okay, merah. Okay. Dan dalam jangka masa panjang, kalau kita punya darah ni dikeluarkan dalam buasir, daripada buasir, secara dalam jangka masa panjang dia akan menyebabkan anemia. Anemia sebab darah keluar terlalu banyak. Okey. Dan ada juga orang yang anus berdarah. Okey. Dekat air besar tu ada nampak darah. Itu sebab anus kita dah berdarah. Contohnya masa kita buang air besar tu kita terlalu kuat. Lepas tu dia dah dicederakanlah anus kita. Jadi dia akan berdarah. Dan satu lagi ada orang nampak, okey, kenapa air besar saya hitam? Warna tu hitam. Itu sebab banyak darah dalam usus kita. Yang terlalu lama dah usus tu, bukan darah tu. Darah terlalu lama dan dia akan jadi warna hitam. Kita pun dah nampak kan masa kita mengeluarkan darah, tak kira lah daripada kulit ke mana-mana ke, dalam jangka masa panjang darah tu akan jadi hitam. Jadi yang air besar yang hitam tu mungkinlah yang dia daripada buasir ke, mungkin daripada usus ke. Jadi jangan risau, berak itu hitam bukan sebab kita dah makan BBQ, tapi sebab usus kita berdarah dah. Okey, jadi kena rawat. Jadi kena jumpa doktor. Jadi kita pergi jumpa pakar, okey, pakar nutrisi ke, pakar dietetik ke. Sebab kita kena rawat sebelum dia jadi lagi-lagi serius. Sebab banyak-banyak orang tak memberi prihatin, okey, tak bertindak semasa mereka mengalami semua penyakit usus ni. Mereka ingat tak apa. Tapi lepas tu dah jadi penyakit yang serius, kanser usus baru kesal. Jadi kita kena selalu monitor, selalu tengok, okey, apakah kondisi air besar kita. Jadi bagaimana kita nak tahu adakah kita punya usus sihat? Okey. Okey, yang pertama kita kena tengok daripada 3 segi ini. 3 segi ini sangat-sangat penting lah, sebab walaupun orang yang tak ada simptom-simptom yang kita katakan tadi, tapi anda boleh tengok daripada 3 segi ini. Okey, yang pertama, fungsi usus. Fungsi usus kita, usus tadi kita katakan kan, usus ni dia untuk menyerap air, menyerap nutrisi. Okey, semua ini fungsi-fungsi usus. Dan kalau usus ni fungsi dia abnormal, maksudnya dia tak normal lagi, mungkin kita akan dapat sembelit, ataupun masa kita makan makanan yang berminyak tinggi ni, kita terus akan rasa usus ataupun perut kita tak selesa, ataupun perut berangin. Semua inilah impak fungsi usus yang tak boleh berfungsi secara normal. Kalau ataupun ada orang yang stres, kerja stres, ataupun sistem pernafasan tak sihat. Semua ini faktor-faktor yang kita boleh nampak daripada usus kita. Okey. Dia akan menyebabkan sembelit, perut berangin dan sebagainya. Okey, ini segi pertama. Yang kedua, tanda badan kita. Signal tanda seperti berat badan kita turun, tiba-tiba berat badan kita turun, tiba-tiba jadi sangat-sangat kurus, tiba-tiba ada anemia, tiba-tiba ada muka tu nampak pucat. Semua ini merupakan tanda daripada usus kita. Dia nak memberitahu kita, okey, mungkin kita sekarang tengah mengalami sesuatu benda ataupun mengalami penyakit dalam usus kita, ataupun rambut gugur, ada juga yang rasa susah untuk bernafas, okey, ataupun mata lebih hitam, okey. Semua inilah merupakan simptom-simptom yang kita boleh nampak daripada badan kita, okey. Dia menjelaskan kondisi usus kita.
Okey, ada orang yang mereka kentut, okey, kentut yang lagi kerap. Ada orang yang juga rasa sangat sangat susah untuk buang air besar, kering ke, keras ke, besar sangat ke, itulah. Okey, jadi kita kena tengok, okey, kondisi air besar kita. Jadi tak tahulah anda semua ada tak tengok balik apakah kondisi air besar selepas kita habiskan membuangkan. Tapi kita perlulah selalu tengok jap sebelum kita flush. Okey, sebelum kita flush kita kena tengok sekejap apakah kondisi. Okey. Seperti contohnya, sebagai contoh kita boleh nampak daripada gambar-gambar di sebelah kanan ni. Okey. Kalau anda, okey, kalau anda buang air besar, okey, 1 sampai 3 kali tu normal. Okey, normal. Kalau lebih 3 kali buang air besar dalam sehari tu mungkin tak normal dah. Cirit-birit dah. Dan dalam aspek medical, aspek perubatan, okey, dalam seminggu orang yang normal mereka at least mereka ada 3 hari buang air besar dalam seminggu. 3 hari seminggu. Okey. Tapi kalau kurang atau lebih tak apa, tapi jangan kurang. Okey, jangan lebih sangat jugalah. Okey. Selain daripada kekerapan kita buang air besar, okey, bentuk air besar juga sangat-sangat penting. Dia boleh menentukan, kita boleh menentukan adakah usus kita sihat atau tidak melalui kita boleh tengok kepada bentuk air besar kita, bentuk berak kita, nasjid kita. Okey. Kalau kita membuang air besar ni kita sangat-sangat kuat, kita gunakan banyak-banyak tenaga, tapi amount dia, kuantiti dia kecil, sikit saja. Ataupun dia punya bentuk ni kecil saja. Mungkin kita tak sihat dah usus kita. Nampak daripada gambar di sebelah kanan tu, kalau bentuk air besar anda di antara 1 sampai ke 3 tu tak sihat, terlalu kering. Yang tengah-tengah tu keempat tu paling best, paling best. Okey, best, smooth. Yang gambar ke-5 sampai ke-7 tu tak baik, tak baik. Dia terlalu lembab. Lembab. Ini mungkin usus kita dia tak menyerap air dengan baik tau. Sebab usus kita kalau dia tak menyerap air dengan baik, itulah kita punya berak, kita punya nasjid akan nampak lalu lembab dan nampak sangat banyak air dalam air besar kita. Dan selain daripada kita punya bentuk air besar, kita juga akan kena tengok daripada busuk, okey, bau air besar kita. Adakah dia sangat busuk ke dia normal? Okey, kita pun tahu, okey, air besar ni dia sememangnya dia akan busuk, tapi tahap dia, kita nak bincangkan tentang tahap dia. Adakah dia terlalu busuk ke dia okey je, dia normal. Untuk orang yang makan daging merah, makan daging dengan banyak, mungkin mereka punya air besar ni akan selalu rasa sangat busuk dan kalau kita hidupkan kita rasa sangat nak muntah. Yang tahap tu menjelaskanlah kita punya air besar ni terlalu berasid ataupun terlalu busuk. Ini boleh menjelaskan tentang kita punya kondisi usus kita dah tak sihat sangat. Mungkin Bifidobacterium longum tu, bakteria baik tu dia dah dikurangkan. Kita perlu tambahkan balik. Jadi semua faktor-faktor inilah boleh nampaklah menentukan kondisi kita punya usus. Okey, kalau anda nampak berak anda, air besar anda ada darah, dia sangat busuk, ataupun bentuk dia tak normal, tak macam gambar keempat tu, mungkinlah kita dah tak sihat dah. Jadi kita kena pergi tengok doktor. Dan ada juga ada orang yang mungkin mereka makan suplemen iron. Maka orang yang makan suplemen iron tu mungkinlah mereka punya air besar tu akan nampak hitam. Sebab iron okey, dia akan menyebabkan kita punya air besar hitam. Dan selain daripada orang yang makan suplemen iron ni, kalau air besar tu nampak hitam, mungkin okey usus anda dah berdarah, kena pergi check up dah. Jangan tunggu lagi. Okey, warna, bentuk, bau. Satu lagi, kita kena tengok kekerapan air besar kita. Contohnya kita buang air besar sekali dalam sehari, tapi tiba-tiba 3 kali 4 kali dalam sehari, tu abnormal dah. Ataupun dia nampak
normalnya, secara normalnya kita punya air besar ni dia berbentuk tebal. Tiba-tiba dia jadi kecil, jadi sikit-sikit saja. Tu tak normal lah. Jadi walaupun kekerapan tu sama sekali sehari, tapi bentuk tu pun sangat-sangat penting. Kena selalu berwaspada, okay? Mungkinlah ada berak tu, ada dekat kita punya anus tu ada tumor ke, kena selalu tengok, okay? Jangan segan, okay? Okey, setelah kita dah memahami kondisi air besar kita, jadi bagaimanakah kita nak mengubahkan kondisi air besar kita? Yang pertamanya kena makan fiber, buah-buahan, sayur-sayuran, bijiran penuh. Okey. Jadi untuk semua orang kita perlukan 25 gram bijiran penuh dalam setiap hari. Jadi kena selalu makan buah-buahan, okey, sayur-sayuran yang kita selalu katalah orang yang vegetarian ke orang yang makan sayur-sayuran makan dengan banyak ke, mereka punya air besar ni tak sampai sangat-sangat busuk sebab mereka ada banyak fiber untuk membersihkan usus mereka. Jadi tak busuk sangat. Busuk tapi tak sangat. Okey. Contohnya untuk nasi putih. Nasi putih ada 0.6 gram bijiran. Tapi untuk brown rice, okay, nasi coklat brown rice, dia ada 3.5 gram bijiran. Nampak perbezaan nasi putih dengan nasi coklat. Jadi kita aluk-aluk anda untuk makan nasi coklat sebab dia ada banyak kondisi bijiran yang boleh bantu kita punya usus. Jadi untuk yang kedua, kita nak bagi anda untuk kurangkan makan daging merah ataupun daging yang telah diproses. Kita pun tahu anda suka sangat, okay, macam Likang, macam Queen suka sangat makan daging. Tapi kurangkan sebab dia merupakan faktor yang utama yang menyebabkan kanser usus. Daging merah, daging-daging yang diproses. Kalau nak makan yang steam ke makan yang sihat, jangan berminyak banyak. Sebab semua ni dia membahayakan usus dan boleh menyebabkan kanser usus. Yang best boleh jadi macam Elton, berhidup secara seorang vegetarian. Okay, balik ke topik kita. Sebab macam bacon, macam smoky lamb, turkey, semua ni, mereka semua makanan daging-daging ni merupakan daging-daging yang telah diproses. Jadi kita selalu kena elakkanlah ataupun kurangkan. Okay, seterusnya untuk orang yang merokok, untuk orang minum alkohol, okay, yang tak halal ni, dia boleh tambahkan beban usus kita. Dan yang akhirnya bukan akhirnya, yang sebelum kita akhirkan, kita kena minum air yang mencukupi. Kena minum air yang cukupi supaya kita punya air besar ni dia tak keras sangat. Okay. Sebab bukan kita nak alu-alukan anda untuk minum air sekaligus tau. Bukan sekaligus tau. Kena pecahkan, contohnya setiap jam sekali ke, setiap setengah jam sekali ke, kena selalu minum air 2 liter ke 3 liter ke. Okay? Yang akhirnya kena cari suplemen yang sesuai. Okay? Suplemen yang sesuai ni sangat-sangat penting. Sebab pada mula-mula kita nak mengubah ataupun kita nak merawati usus kita melalui cara pemakanan tu sikit lambat ataupun sikit slow untuk orang yang dah bertahun-tahun bermasalah dekat usus tu. Jadi apakah jenis suplemen yang boleh membantu meningkatkan detoksifikasi usus kita? Jadi kita kena ambil suplemen supaya dia boleh mempercepatkan masa kita bermula tu. Suplemen kita bukan kita makan sepanjang hayat umur, bukan setiap hari, tapi yang mula-mulanya makan lagi kerat dan lepas tu boleh longgar sikit macam tu. Jadi ini merupakan definisi suplemen. Kita tak perlu makan sepanjang hayat umur, tapi yang first tu, yang fasa pertama tu kena makan lagi kerap sikit untuk bantu kita membersihkan semua bahan-bahan yang ditinggal, yang dilekat dalam usus kita. Okay. Usus anda mungkin memerlukan bantuan disebabkan mungkin kita tak bersenam, tak workout, kurang minum air. Jadi usus tu dia tak gerak tau, tak gerak. Jadi usus kena gerak barulah kita punya air besar tu boleh keluar. Kalau anda pernah hadir event kita pada dulu, Elton dah menjelaskan kepada anda dululah. Kita punya usus ni kena selalu gerak barulah dia boleh push, boleh
pushkan semua air besar keluar daripada badan kita. Okey, yang kedua, kita punya air besar ni terlalu keras. Terlalu keras ni mungkin dia terlalu lama dia tinggal dia duduk dalam usus kita. Jadi kita kena pastikan persekitaran usus yang seimbang. Yang seimbang maksudnya kita ada bakteria Bifidobacterium yang longum yang cukupi supaya dia selalu boleh bergerak. Okey. Jadi dalam situasi ini mungkin anda boleh memilih lactose S kita. Lactose itu dia boleh mencapai 3 poin tadi yang kita katakan tadi, dia boleh mendorong pergerakan usus. Lactose masa kita minum ni dia terus boleh menggerakkan usus. Kalau anda pernah minum lactose, boleh type in dalam chat box. Yes, saya pernah minum lactose. Sebab anda boleh nampaklah kesan dia sangat-sangat cepat. Okey, masa kita minum saja kita boleh rasa usus kita bergerak dan macam rasa nak pergi buang air besar. Sangat-sangat cepat. Dan dia juga ada banyak-banyak bakteria baik, bakteria Bifidobacterium longum, dan semua bakteria ini dia boleh menghasilkan CO2. CO2 ni dia boleh menghasilkan gas. Jadi masa kita ada gas dalam usus kita, usus parulah akan gerak. Seperti kita bersenam. Kita bersenam sebab kita perlukan pergerakan usus tu. Thank you Cik Lina. Okay. Dan selain itu dia juga ada dextrin. Apakah dextrin? Okay, dextrin ini dia macam sponge. Tahu tak masa kita nak membersihkan pinggan ke mangkuk ke, sponge. Sponge tu dia boleh serapkan semua air. Jadi dextrin ini dia juga serupa sponge, dia boleh melekat. Dia boleh melekat semua sampah dalam usus kita dan mengeluarkan daripada badan kita. Sebab dia serupa gel. Tahu gel tak? Gel macam uhu glue, gel glue. Jadi dia boleh melekatkan semua sampah-sampah, sisa-sisa buangan dan keluarkan daripada usus kita. Okey, yang ketiga, yang paling best, okey, kita ada 10 bilion Bifidobacterium longum. Tadi Alden dah kata berapa kali Bifidobacterium longum dia merupakan bakteria baik. Okey, dan kita ada teknologi PET dan kita memastikan bakteria ini sampai usus dengan selamat. So bukan dalam pasaran ini banyak produk dia mereka mencatatkan saya ada Bifidobacterium longum ke, saya ada bakteria baik ke, saya ada kuman baik ke, tapi mereka tak pastikan semua bakteria ini sampai dalam usus kita dengan selamat. Jadi yang PET kita boleh memastikan kita punya bakteria Bifidobacterium longum ni dia boleh sampai. Lepas dia sampai mulut, sampai gastrik, sampai usus besar, dia boleh tinggal 80% lagi. 80% kuantiti berhidup dan boleh berfungsi dalam usus kita. Jadi ini sangat-sangat penting sebab bioketersediaan dia sangat tinggi, sangat penting. Okay. Jadi lactose ni dia untuk kondisi orang yang sangat-sangat serius, mungkin selalu sembelit selama seminggu, sebulan, ataupun sangat-sangat susah untuk buang air besar. Orang macam ni boleh minum lactose, dan orang yang tak serius sangat boleh minum teh, green tea. Minum teh untuk bantu usus kita. Sebab dia ada banyak fungsi yang kita akan jelaskan satu persatu nanti. Okay. Dia ada banyak nama-nama tumbuhan lah. Boleh nampak dekat sini dia ada teh hijau. Okey, nampak teh hijau, daun teratai, Acanthopenax senticosus, daun sena dan daun kesemak. Okey. Jadi semua tumbuhan ataupun semua bahan dia secara semula jadilah. Jangan risau. Tak perlu risau sebab teh kita sangat-sangat best. Okey, sebab semua semula jadi. Dan green tea kita, okey, dia dah gabungkan semua fungsi tumbuh-tumbuhan ini, okey. Digabungkan semua fungsi tumbuh-tumbuhan. Okey, dan green tea ini dia merupakan salah satu bahan antioksida yang baik. Okey, jadi kajian juga menunjukkanlah bahawa green tea ini dia boleh membantu kita untuk membakar kaloris. Untuk orang yang gemuk, untuk orang yang bukan gemuk, okey, untuk orang yang tak kurus tu boleh minum green tea sebelum kita nak bersenam, boleh minum green tea dulu sebab dia boleh membantu, okey, membakar kalori dalam badan kita. Dan seterusnya, daun teratai dia boleh membantu detoksifikasi, okey. Dia tolong kita keluarkan semua toksin-toksin dari badan kita, okey. Dia sangat-sangat baik untuk kita punya usus ke.
dan untuk kencing kita. Dia boleh membantu kita mengeluarkan toksin-toksin dalam badan kita. Jadi dia sangat-sangat sesuai untuk orang yang tekanan darah tinggi, orang yang kolesterol tinggi. Sebab dia boleh melancarkan saluran darah melalui pengeluaran air. Okey, dan seterusnya Acetopanax santicosus. Okey, as known as juga dipanggil sebagai ginseng. Ginseng lah, okey, ginseng. Okey, ginseng ini dia boleh bina darah, bina sel darah, okey, dan metabolisme kuat. Dia boleh kuatkan tulang kita. Okey. Dia bukan saja teh tau, dia boleh kuatkan tulang kita. Sangat-sangat best. Dan selain itu daun sena. Daun sena dia boleh bantu apa? Dia boleh bantu pergerakan usus. Tadi ketika dah katakan kan usus ni kita kena gerakkan dia, okey, gerakkan dia supaya kita punya air besar boleh dibuangkan, dikeluarkan, okey. Jadi untuk orang sembelih pun boleh minum. Dan akhirnya daun kesemak. Daun kesemak dia boleh membantukan sistem saluran darah kita. Dia boleh membantu melancarkan supaya macam contohnya saluran darah kita sumbat ke dia bolehlah okey buka balik, okey. Dia macam cleaner saluran darah kita. Jadilah konklusinya semua ini membantu kita dalam detoksifikasi. Tadi green tea ni juga bantu dalam kita boleh slimkan badan kita dan dia juga bantu saluran darah. Jadi kesimpulannya minum teh, okey, minum teh juga boleh menjaga badan. Orang Cina suka lah, nampaklah orang Cina suka minum teh untuk jaga badan diri, okey. Jadi apakah cara untuk gabungan kedua-duanya, lactose dengan green tea? Okey. Okey, lactose S kita minum bila kita rasa perut kita kosong. Bila perut kita kosong, tak ada apa-apa makanan dalam tu, tak ada makanan pembejal dalam perut kita, kita boleh minum lactose S dan kena tunggu 4 jam. 4 jam, okey, selepas 4 jam baru kita boleh makan balik makanan pembejal, makanan solid macam nasi lemak ke, roti canai ke, okey. Okay, masa 4 jam tu kita boleh minum lah. Okay, boleh minum something macam Milo ke, Nestem ke, boleh. Okay, tak boleh makan makanan pembejat je. Okay, dan dia juga boleh slimkan, okay, slimkan badan kita. Okay, jadi pada minggu pertama yang kita minum lactose ni, kita kena minum setiap hari. Okay, setiap hari dalam seminggu, minggu pertama. Dan lepas minggu pertama tu, okay, minggu yang seterusnya boleh minum 1 kali setiap minggu, sekali setiap minggu. Jadi green tea ni, untuk green tea dia sesuai untuk minum selepas kita ambil sarapan, okey. Lepas kita ambil lunch ke, okey. Dan dia tea bag, okey, dia berbentuk tea bag, okey, kita boleh bancuh setiap hari pun boleh, okey. Dan tea bag tu dia boleh guna beberapa kali lah, beberapa kali. Baru sebelum kita buangkan tea bag tu, kita boleh bancuh beberapa kali. Jadi kita boleh gabungkan dua-duanya, lactose dan green tea, untuk membantu usus kita. Jadi itu sahaja daripada saya dalam hari ini. Dan saya harap anda memang semua boleh faham tentang usus kita dan cara-cara kita nak menjaga kita punya usus, apakah bifidobacterium longum dan sebagainya. Jadi itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Kita jumpa lagi. Okay, thank you. Bye-bye.